Hari ini, genap setahun Datuk Seri Haji Waros Dewan Ismail mengangkat sumpah sebagai Yang Amat Berhormat Menteri Besar Pahang. Ini merupakan penggal kedua beliau membentuk Kerajaan Pahang dan menerajui kepimpinan negeri selaku Yang Amat Berhormat Menteri Besar. Banyak pembangunan, perubahan dan inisiatif yang dilaksanakan melibatkan semua peringkat masyarakat dari bayi yang baru lahir hinggalah warga emas. Sepanjang pentadbiran beliau setahun ini, Kerajaan Pahang telah memperuntukkan RM42.4 juta ringgit bantuan prihatin Pahang atau BPP yang memberi manfaat kepada 218,193 penerima. Malah, peruntukan bagi Pahang Perat Kasih juga dinaikkan daripada RM10 juta kepada RM20 juta. Bantuan jemaah haji yang baru diperkenalkan juga akan ditambah daripada RM500 kepada RM750 pada tahun hadapan. Bagi memberi kemudahan kepada mangsa banjir, 5 pusat pemindahan tetap ataupun PPT dibina di 5 daerah dengan peruntukan RM31 juta. RM5 juta juga diperuntukkan bagi mengatasi masalah banjir kilat di Kampung Lubuk Kulit dan Kampung Beletik di Lipis. Peruntukan sebanyak RM12.32 juta diberikan menerusi pelbagai inisiatif bagi pembangunan masyarakat orang asli. Datuk Seri Haji Waros juga telah mengisytiharkan 18 kawasan dalam wilayah Felda sebagai Skim Tanah Rakyat ataupun STR Generasi Baharu Felda Pahang. Kerajaan juga menanggung bagi kos perubatan adik Muhammad Atif Fahri Muhammad Farhan untuk pembelian ubat genetik Zon Jesma. Daerah Lipis juga diiktiraf sebagai Geopark Kebangsaan. Dalam tempoh setahun ini juga, kerajaan telah menaikkan nilai sumbangan Pahang Pride Kit kepada RM300 bagi setiap kelahiran. Malah, kerajaan juga berjaya mengutip hasil melebihi sasaran iaitu RM1.084 bilion sehingga 8 November 2023. Di bawah pentadbiran Datuk Seri Haji Waros juga telah mewartakan sebahagian hutan simpan berkelah Mukim Cenur di Maran sebagai hutan Taman Negeri Lubuk Yu. Kesemua kejayaan ini berjaya dikecapi atas komitmen tinggi oleh Datuk Seri Haji Waros Wan Ismail sendiri dengan sokongan daripada pelbagai pihak dalam membangunkan negeri Pahang. Maju terus Pahang!